dari tanah bersejarah, larut matang selama, membawakan satu inisiatif daripada pejabat menteri besar Perak, Karnival Mesra Anak Muda. Kamu dalam memastikan suara anak muda didengari dan diberi tumpuan khusus, kamu meraihkan idea-idea anak muda berhubung Pelan Pembangunan Perak Sejahtera 2030. Antara aktiviti yang dijalankan, senam lobby, let's get fit. Pertandingan bola jari, klinik memanah tradisional, dengan e-sport, Mobile Legend dan PUBG. Wherever it's going, I'm gonna chase it. What's left of this moment, I'm not gonna waste it. Stranded together, our worlds have collided. This won't be forever, so I try to fight it. Pertandingan mewarna kanak-kanak. Gerai jualan. Booth agency dan kerjaya. Debat ala parlimen. Kursus asas solekan. Kursus asas penyelenggaraan motosikal. Dan diserikan dengan acara eksklusif Sembang Anak Muda bersama Yang Amat Berhormat Menteri Besar Perak, Datuk Seri Syahrani bin Muhammad. Kamu terbaik. Terbaik. Anak-anak muda Tapah dan Tanjung Malik, nantikan kemunculan kami.